Selamat datang ke Berita Gadget edisi yang terakhir bulan Oktober ni. Aku Fidaus dan jom kita lihat berita-berita menarik pada minggu ini. Jaringan 6G mampu muat turun lebih 20 filem dalam sesaat. Baru-baru ini, sekumpulan penyelidik di University College London telah berjaya mencapai kelajuan pemindahan data tanpa wayar. Tanpa wayar atau wireless sepantas 938 GBPS. Untuk pengetahuan korang kat luar sana, kelajuan tersebut adalah 9,000 kali ganda lebih pantas daripada kelajuan purata yang ditawarkan oleh 5G. Hui, laju cok. Dan memanfaatkan gelombang radio dan juga cahaya untuk mencapai kelajuan pemindahan data sepantas itu. Buat korang kat luar sana yang tertanya-tanya, tujuan penyelidikan ini dijalankan adalah untuk menilai jangkaan dan juga kemampuan yang boleh dicapai oleh 6G ketika ia dilancarkan nanti pada masa akan datang. Awal minggu hari itu, Qualcomm telah memperkenalkan chip flagship terbaru mereka iaitu Snapdragon 8 Elite, yang mana ia akan menjadi pengganti kepada chip Snapdragon 8 Gen 3. Dalam acara Snapdragon Summit itu, Qualcomm menegaskan bahawa chip Snapdragon 8 Elite ni adalah yang paling berkuasa sekali di dunia. Selain itu, komponen penting seperti CPU dan juga NPU telah turut dipertingkatkan lagi bagi memberikan satu prestasi yang luar biasa kepada pengguna di luar sana. Oleh itu, kita boleh menjangkakan peningkatan keupayaan dari segi kamera, mobile gaming, streaming dan banyak lagi. Antara peranti-peranti yang mungkin dikuasakan ataupun menggunakan chip yang terbaru daripada Qualcomm ni adalah siri Xiaomi 15, siri Honor Magic 7, Realme GT 7 Pro, OnePlus 13 dan lain-lain lagi. Kereta EV pertama Pro 2 bakal tiba pada tahun depan. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz memaklumkan bahawa beliau dan kementeriannya yakin bahawa Pro 2 mampu untuk menghasil dan mengeluarkan kereta EV pertama mereka bawah harga RM100,000 menjelang akhir tahun depan. Tambah beliau lagi, Kementerian MITI akan membantu dan memudahkan Pro 2 dalam merealisasikan sebuah kereta EV nasional yang mampu milik. Kalau diikutkan, sebelum ini Pro 2 ada menunjukkan prototip kereta EV pertama mereka yang dikenali sebagai MyV Conversion. Proses pembangunan kereta EV pertama Pro 2 ini akan dibuat dengan kerjasama daripada 3 universiti tempatan iaitu UTN, UniKL dan juga UPM. Chery perkenal kereta terbang tanpa pemandu. Sebuah jenama kereta dari China iaitu Chery telah memperkenalkan kereta terbang mereka sendiri dalam sebuah acara di Anhui, China. Untuk mengetahui korang, inovasi tersebut sungguh menakjubkan kerana ia mampu terbang secara autonomi tanpa ada keperluan pemandu. Ui, serius lah? Prototip ini dinamakan sebagai Land and Air Vehicle tu direka khas tanpa steering dan juga pedal pemecut. Selain itu, kereta terbang Chery ni terdiri daripada 3 komponen utama iaitu pesawat, kerangka pintar dan juga kokpit pintar. Selain itu, kereta terbang Chery ni boleh membawa 2 penumpang, mampu terbang di bawah ketinggian 1000 meter pada kelajuan 120 km/jam dan masa penerbangan sekitar 40 minit sahaja. Pesaing Android, Huawei Harmony OS Next kini rasmi. Pada peminat Huawei di luar sana, pada minggu ini Huawei telah pun memperkenalkan, merasmikan sistem operasi mereka tersendiri iaitu Harmony OS Next. Yang menariknya dan buat aku tertarik akan Harmony OS Next ni, Huawei menghasilkan sistem operasi itu tanpa sebarang bantuan luar dan bebas daripada Android open source. Jadi itu bermaksud korang tak bolehlah nak sideload mana-mana aplikasi APK. Bila aku fikirkan baik-baik, nak sideload tu boleh, tapi format apps tu bukanlah APK. Mungkin APH ke apa ke? Ha, siapa tahu? Untuk pengetahuan korang, Harmony OS Next ni bakal digunakan oleh semua peranti Huawei seperti tablet, laptop, telefon pintar dan lain-lain. Oleh itu, pengguna-pengguna peranti Huawei boleh melakukan pemindahan data dengan cepat dan juga cekap dalam ekosistem ni. Selain mempunyai ciri keselamatan Starshield, Harmony OS Next ni mempunyai ciri AI-nya tersendiri yang dinamakan sebagai Xiaoyi. Ketika ini, versi beta Harmony OS Next boleh diuji oleh pengguna Huawei Pura 70, Huawei Pocket 2 dan MatePad Pro 11 di China. ARMS batalkan lesen Qualcomm. Seperti yang kita tahu, ARMS dan Qualcomm ni dah lama bekerjasama sejak 2017 lagi apabila Qualcomm menghasilkan sebuah chip berasaskan ARMS itu sendiri. Tapi kini, ARMS telah membatalkan lesen Qualcomm untuk menghasilkan sebuah chips yang berasaskan ARMS. Ush, macam mana boleh jadi macam tu? Okey, cerita dia macam ni. Pada mulanya, Qualcomm dah beli Nuvia, sebuah syarikat yang membuat CPU berasaskan ARMS. Selepas itu, pada tahun 2022, ARMS telah menyaman Qualcomm dan juga Nuvia atas dakwaan yang mereka telah langgar perjanjian, seleweng tanda dagangan dan lain-lain lagi. Oleh itu, ARMS telah mengambil keputusan untuk membatalkan lesen Qualcomm untuk menghasilkan chip berasaskan
berasaskan AMS. Qualcomm pula membalas dengan mengatakan tindakan AMS itu sebenarnya tidak berasas dan hanya bertujuan untuk menaikkan kadar royalti sahaja. Konflik ini boleh menjejaskan pasaran dan juga pegangan ekonomi Qualcomm dalam industri semikonduktor global. Baiklah guys, kita dah sampai penghujung Buletin Gadget pada minggu ini. Aku harapkan berita-berita yang baru aku sampaikan sebentar tadi sedikit sebanyak dapat memberikan korang akan input dan juga insight akan apa yang berlaku di skrin kita untuk sepanjang minggu ini berkenaan dengan teknologi, kemajuan dan juga inovasi. Dan seperti biasa, korang bebas untuk like, komen, share dan juga subscribe. Tak ada sebarang pasangan daripada kami di Wiser. Namun pastikan aku jumpa lagi korang dalam video Wiser yang seterusnya. Itu sahaja daripada aku, Firdaus. Assalamualaikum. Bye-bye.